Dokter masukkan ubat sekarang, okey? Saya akan kira 1 sampai 20 dan okey tak? Dua kali, okey? Percaya saya tak sakit sangat. Okey? Boleh ni. Tahan, kakak kuat. Lepas ni kita pergi makan aiskrim eh? Mama beli kan aiskrim. Tutup mata, pejam mata. Jangan tengok, jangan tengok. Pejam mata je, jangan tengok. Jangan gerak. Nanti dia cocok lain. Jangan gerak. Tarik nafas. Jangan tahan. Okay. Relax. Doktor slow-slow je. Dia cuma sakit 2 saat. Then later behind tak sakit dah. Kakak kuat kan. Doktor slow-slow je. Okay. Doing very good. Kakak kuat. Doing very good. Doktor slow-slow je. Tak sakit dah sekarang. Saya slow-slow je. Slow-slow. Saya buat slow-slow je. Jangan lama sebab doktor slow-slow. Okay. Doing well. Almost done. Doing good. Very good. Okay. Doing very good. Kakak kuat. Almost done. Lutus slow-slow. Tak sakit dah kan? Sebab lutus slow-slow. Tahan. Lap dulu. Very good. Yang pertama dah selesai dah. Very good. Okay kan? Dia tak sakit sangat. Dia cuma menakutkan je. Okay?